Peruntukan bantuan dan geran percuma kepada usahawan mungkin dikurangkan dalam belanjawan 2019 yang bakal diumumkan kelak. Menteri Pembangunan Usahawan Mohd Rizwan Mat Yusof berkata, bagaimanapun perkara itu masih dalam kajian untuk memastikan bantuan hanya diberikan kepada kumpulan sasar yang benar-benar memerlukan. Langkah ini juga dilihat adil ke arah melahirkan lebih ramai usahawan berdaya saing di negara ini dalam pelbagai cabang perniagaan diceburi. Saya rasa duit free dah tak ada. Geran-geran ni saya rasa akan dikurangkan. Ini kita masih lagi dalam peringkat merancang untuk bajet yang akan datang. Kita kena keluarkan apa tu kita punya expectation yang mengatakan banyak bantuan-bantuan yang berbentuk percuma. Tapi kita akan bagi bantuan kepada target group yang sebutkan tadi. Dan kita lebih rapat untuk memastikan segala bentuk bantuan itu digunakan untuk apa yang diminta. Beliau ditemui media selepas merasmikan bangunan tambahan kilang dan pelancaran canggih shop My Sutra Sendirian Berhad di Kota Baru. Hadir sama timbalannya Dr. Muhammad Hatta Ramli dan pengerusi kumpulan My Sutra Sendirian Berhad Anas Ahmad. Dalam perkembangan sama, Muhammad Rizwan turut mengakui pembayaran balik bantuan-bantuan pinjaman pembiayaan terutama di bawah tabung ekonomi kumpulan usaha niaga Tekun dilihat kurang memperangsangkan. Justru itu pendekatan lebih efektif diambil dengan menubuhkan sebuah unit pemantau dalam kalangan agensi sedia ada di setiap negeri untuk membantu usahawan. Unit berkenaan yang mula ditubuhkan di Sarawak akan mendapatkan maklum balas dan menerima aduan tentang permasalahan dihadapi usahawan untuk tujuan penambahbaikan.